tengok. Oh, dah terus dimulakan. Serangan pertama daripada Stardra sekarang ni untuk Queen Walker. Dengan PK Smash. Masih lagi dengan PK Smash daripada Stardra. Oleh Roy Champion sebentar tadi. Dia okey dengan Ul. Tapi Warden yang mudah saja dapatkan Royal Champion. Dan di situlah Tesla Farm ada untuk mengganggu Super War Breaker. Dan Golem akan dilepaskan terus saya rasa. Queen akan lawan dengan King sekarang ni. Healer cuba untuk switch ke arah Queen. Dan terus dimulakan Golem. King akan berjalan ke arah atas untuk pergi ke di kawasan scatter shot. Lock launcher telah pun dilepaskan oleh beliau sekarang ini. Lock launcher berjaya untuk beri damage pada Eagle dan berjaya untuk membuka wall untuk PK Smash. Beliau masuk di kawasan tengah sekarang ini. Queen akan masuk di kawasan tengah. Race pada lepaskan. Wadid ability masih lagi. Itu dia terus digunakan. Rocket dengan Super Minion akan defense base ini. Dan ada dua lagi race untuk digunakan. Cuma satu saja dengan dua invis dan dua free spell. Cuma tiga free spell yang dibawa oleh beliau. Stardra menggunakan dua free spell serentak di situ untuk Singa Inferno dan Town Hall. Dan invis Town Hall, what? Stardra invis Town Hall di situ. Adakah beliau tersalah spell? Oh, Stardra cuba untuk swag spell sebelum attack beliau habis sebenarnya. Look at that Golem. Golem masih lagi nyawa penuh di situ. Stardra tetap akan mendapatkan 3 bintang dengan satu lagi invis spell ada untuk beliau. Kita ada Golem Walk di kawasan Poison. Terus digunakan Royal Champion ability. Tapi sekarang kita akan nampak Royal Champion berjoget-joget. Tapi ada Wizard di bahagian kanan. Dan kita ada Party berjoget-joget di situ. Celebrate untuk 3 bintang pertama untuk Queen Walker daripada Stardra dengan PK Smash daripada beliau. Wow. Dan ini dah Trigger Torres untuk Tompina Empire. Lagi sekali guys, ini adalah revenge untuk Queen Walker. Mampukah Queen Walker menang pada perlawanan pertama untuk Grand Final ataupun perlawanan terakhir dalam tournament ini? Ini adalah Queen Charge Rocket Loon. Wow. Atau Queen Walk sebenarnya. 7 Lightning Spell, 13 Rocket Loon. Rigor Torres, dia mencuri roh Klaus di sini. Itu dia Lightning Spell untuk Scatter Shot dan Air Sweeper. Warden, okey. Dia ada Blim untuk dapatkan Town Hall. Okey, Giga Inferno tidak akan aktifkan ataupun tidak kena pada healer beliau. Golem untuk Hero Dive. King kena masukkan di kawasan King defensif. Warden mungkin akan bersama dengan King ataupun tidak sebenarnya. Tapi healer untuk Warden agak berbahaya sekarang ni. Oh, dan Queen kena dapatkan Skeleton Trap. Dan lepaskan Skeleton Spell di kawasan bawah. Satu Headhunter terdapatkan King defensif. Oh, Golem pecah di situ. Sekarang ni hanya Golem Might saja. Ada satu Jump Spell untuk Queen dan Warden. Itu dia lepaskan Jump Spell di kawasan dalam. Oh, terdapatkan Eagle. Beliau ada 13 roket belum untuk digunakan. Keluarkan Headhunter sekarang dengan Super Minion. Poison lepaskan untuk Archer dan Headhunter. Lepas Goblin. Tapi Headhunter berada dalam Poison sebenarnya. Jadi selamat untuk mendapatkan Headhunter. Beliau tidak ada race lagi untuk digunakan untuk Queen ataupun Warden. Hanya ada Warden ability saja dengan spell Freeze dan juga Invis. Royal Champion dilepaskan dari bagian bawah. Agak struggle kerana banyak skeleton trap di situ. Dan Royal Champion terus gunakan ability untuk cuba dapatkan Warden Statue. Perfect placement. Queen akan dapatkan Eagle sama dengan Warden. Warden serang oleh Esbo. Bagi atas mungkin freeze untuk Warden tidak digunakan oleh beliau. Rocket Loon telah dimulakan di bagian kiri sekarang ni. Di bagian atas kiri juga dimulakan oleh beliau. Rigor Torres ingat Inferno di bagian atas. Oh, agak berbahaya untuk Rigor Torres. Mampukah Rigor Torres dapatkan 3 bintang? Tesla Fall bagian kanan. Kiri sebenarnya. Oh, Red Bomb untuk healer. Queen ability telah pun digunakan oleh beliau. 9 lagi tinggal. 2 Rocket Loon tinggal ataupun 2 Balloon sahaja yang tinggal untuk beliau. Queen tidak ada ability lagi untuk digunakan. Balloon cuma untuk mendapatkan Scatter Shot.
Unicorn terus dibunuh oleh Queen ataupun Scattershot. Tidak dapatkan Scattershot belum beliau. Oh, hampir-hampir dapatkan Scattershot. Rigo Torres. 40 saat lagi untuk beliau. Queen dapat Scattershot tetapi single Inferno di bahagian belakang Town Hall itu menjadi masalah besar untuk Rigo Torres sebenarnya. 30 saat lagi tinggal untuk Rigo Torres. Bila ada banyak minion mungkin akan mengganggu, tapi sekarang Queen tanking untuk single Inferno. Queen perlu tank dapatkan. Oh, Red Bull akan membunuh minion tersebut dan oh, sayang sekali. 98%. Oh, nice defense daripada Yuta 14. Ah, hampir-hampir untuk kita lihat 3 bintang dan creative attack daripada Rigo Torres menggunakan Queen Charge Rocket Loon untuk dapatkan 1 point. Sada free. Dan Queen Charge Dagger Rider akan digunakan oleh Gaku sekarang ni untuk Queen Walkers. Queen beliau dimulakan daripada arah kanan masukkan di kawasan Single Inferno. Paskan respell untuk Queen dan juga Balloon dan Healer. Adakah base yang sama digunakan oleh Mechuo? Saya tidak pasti. Balloon untuk selamatkan Healer. Pergi di kawasan Wizard Tower. Mereka dilepaskan untuk Queen ada akses untuk pergi ke arah Town Hall. Queen yang mudah saja pergi ke arah Town Hall di situ. Ada satu lagi mereka untuk digunakan oleh Piao. Saya rasa macam base yang sama. Lebih kurang je tengok cara Gaku masuk dengan Queen Charge Dagger Rider dia masa first lawan Topinet Empire tadi. Terus gunakan Royal Champion. Royal Champion apa lah? Rage Spell sebenarnya. Maafkan saya. King akan dimasukkan di kawasan Eagle. Dia ada Skigo beli untuk Funnel di situ. Cantik. Oh, Tornado Trap untuk Queen. Giga Poison dan Black Bomb Red berkeluarkan daripada Healer beliau. Rage Spell lepaskan dan Healer akan diganggu oleh Air Sweeper yang kita nampak sekarang ni. Air Defend. Cuba lepaskan Balloon untuk dapatkan Air Defend untuk membantu Queen beliau. Berjaya dapatkan juga Air Defend. Lepaskan Healer dan Queen beliau sangat-sangat sakit sekarang ni. Queen akan terus mati dibunuh oleh Esbo. Okay. Royal Champion bersama dengan Yak sekarang untuk dapatkan King Defensive. Lava Pop masih lagi survive. 4 free spell ada untuk Gaku sekarang ni. Ada 3 Headhunter untuk digunakan. Lepas King Hunter sekarang ni dan terus gunakan Wardek Ability untuk selamatkan Stone Slammer beliau dengan Royal Champion Ability. Oh, Royal Champion busy dengan Lava Pop pun di bagian tengah. Free spell untuk Scattershot. Oh, Black Bomb untuk Dragon Rider. Invis Spell untuk Royal Champion beliau survive untuk dapatkan Battle Be The Heart. Stone Slammer telah pun dipecahkan. Free Spell untuk Scattershot dengan Air Defense. Free Spell di kawasan Warden Statue. 50 saat lagi. Satu lagi Free Spell tinggal untuk beliau. Mungkin Freeze pada Warden Statue. Itu dia. Untuk selamatkan Balloon. Ada dua lagi Dragon Rider di sini. Oil berada di belakang. Cuba untuk beri damage melalui Gold Storage untuk Warden Statue. Sangat cantik sebenarnya damage daripada Oil untuk dapatkan beberapa building. 30 saat lagi tinggal untuk Gaku sekarang ni. Beliau punya Dagger Rider. Beliau dapatkan ke semua defensif yang tinggal. Dan Gaku akan dapatkan 3 bintang. Yang kedua untuk Queen Walker. Tapi sekarang 20 saat lagi tinggal untuk beliau. Mampukah beliau dapatkan 3 bintang? Saya rasa tidak masalah kerana ada Dagger Rider pergi ke arah kanan. Terdapatkan Gold Storage tersebut. Dan tinggal hanya satu lagi storage akan dimusnahkan oleh Warden bersama dengan Dagger Rider tersebut. Jadi 3 bintang untuk Queen Walker lagi sekali. Jadi ini memberikan tekanan untuk Tompinet Empire sebenarnya. Dan Al-Mualin sekarang ni untuk Tompinet Empire dengan Sepp Lalun. Okay, main ke beliau. Itu dia. Jaya dapatkan Esbo dan juga Scattershot. Dia ada Battle Blame untuk dilepaskan dan kini lepaskan. Ini adalah base yang berjaya defense seperti tadi. Base yang satu-satunya. Satu bintang. Daripada Huan untuk Batzinger. Digunakan lagi sekali untuk Stardra sekarang ni. Dia cuba untuk Hero Dive ke kawasan tengah. Dengan King Biao. Dia gunakan Normal War Breaker. Lepaskan satu Headhunter untuk membantu King dapatkan Royal Champion. Lepaskan War Breaker yang terakhir. Hanya memberikan death damage saja. Adakah masih lagi ada Yak sebenarnya di situ? Tidak begitu nampak sebenarnya. Keluar Rocket Loon di sini.
King Abit telah pergunakan oleh beliau. Riak telah pun mati seringan King dan Super Minion. Dia lepaskan poison sekali untuk Super Minion dan Blim dimulakan daripada arah kanan. Dan percaya itu dapatkan Town Hall setakat ini. Dimulakan Ice Loon ataupun Lava Loon daripada arah atas. Dan baki lagi Lava Loon akan dimulakan daripada arah kiri, atas dan juga Warden kerana dia akan fokus untuk dapatkan Queen Defensi dengan Headhunter sebentar lagi. Tidak boleh lepaskan Swinomenang jadi kawasan atas kerana ada King yang sedang menunggu free spell untuk scatter shot. Itu di Headhunter dilepaskan untuk membantu dapatkan Queen Defensif. Tetapi beliau punya Royal Champion tetap akan dibunuh. Sedikit lewat Headhunter datang. Lepaskan oleh beliau. Oh, hanya ada satu lagi free spell. Di bahagian tengah saya ada banyak trap sebenarnya untuk Belon. Free spell untuk Mantis Inferno. Tapi Tornado Trap jumpa ini sebelah kiri. Dan Mantis Inferno, kita boleh nampak sekarang ni masih lagi gagah berada di kawasan tengah. Dan Red Boom dan Scatter Trap sekarang ni untuk Belon beliau. Beliau ada banyak lagi Belon sebenarnya. Tapi Mantis Inferno akan bunuh satu demi satu. Dan itu kita boleh lihat damage daripada Red Boom. Dan Al-Mualin tidak berjaya kali ini terdapatkan 3 bintang untuk Tom Pina Empire. Jadi nice defense sebenarnya daripada Stadra. Di base ini akan menjadi rebutan viewer-viewer YouTube P2AK base building. Confirm base ni masuk YouTube dan bagi link. Tapi setakat ni 2 bintang daripada Al-Mualin. 20 saat lagi tinggal untuk membuat clean up. Adakah cukup sebenarnya masa untuk Al-Mualin membuat clean up? Adakah beliau akan menafikan 2 bintang saya untuk dapatkan 3 bintang? Ya, semacam ya, itu dah Al-Mualin. Wow, Belon beliau sebenarnya cukup untuk dapatkan 3 bintang. Okey, Stars untuk Queen Walker dengan Sui. Lalu dia kena main kali beliau sekarang ini. Boleh start dengan Battle Blame ada di situ. Army composition beliau. Yeti Blame. Oh, Tornado Trap akan mengganggu beliau punya truk sekarang ini. Tapi berjaya untuk jatuhkan di atas Royal Champion. Yeti beliau mampu kedapatkan Royal Champion. Dapat scatter shot. Yeti cuba untuk tepuk Royal Champion. Tidak tepuk Royal Champion. Tepuk amai saja di situ. Oh, tidak banyak value daripada Yeti Blim. Hanya boleh dapatkan scatter shot saja. Dan beberapa defensif yang lain. Tesla Farm sangat berbahaya untuk beliau punya Blim. Atau apa-apa Sui Hero. Masih baik beliau tidak bermain Warden Walk di kawasan kanan. Free spell untuk Ashtawa untuk selamatkan Queen yang sekarang mempunyai nyawa sangat rendah sekarang ni. Itu dia, kiri lepaskan di bahagian kanan untuk naikkan ke atas. Baby Dragon cuba untuk funnel dan cuba untuk masukkan King di kawasan King defensif. Tidak ada Ice Golem untuk King beliau. Headhunter dilepaskan dan terus gunakan King ABT. Invis spell untuk Queen. Masih lagi selamatkan Queen ABT sekarang ni. Cuba terdapatkan Town Hall dengan Queen saja. Kerana beliau tidak ada lagi apa-apa mesin untuk dapatkan Town Hall. Oh, King dapatkan Mati Inferno. King dapatkan Mati Inferno. Sikit lagi King dapat Mati Inferno. Mantap sekali free spell. Dan terus gunakan Queen ABT tepat pada waktu untuk dapatkan Town Hall. Jadi dimulakan lalu sekarang daripada arah atas untuk cuba dapatkan Queen Defensive sebentar lagi. Sikit lewat melepaskan Belon sebenarnya dengan Warden. Lagi lepaskan Belon. Satu lagi Lava Hound untuk dilepaskan dengan Headhunter. Lepaskan sekarang ini untuk dapatkan Queen Defensive. Terus gunakan Warden ABT. Dan cuba untuk lepaskan lagi Belon di kawasan kiri. Itu dia Haystack 2 telah digunakan untuk pergi kawasan Mati Inferno. Headhunter cuba terdapatkan Royal Champion defensif bagian tengah. Tidak berjaya. Gunakan Haystack. Oh, Haystack tidak banyak value sebenarnya untuk Belon beliau yang diserang ataupun ditiup oleh Sweeper. Dan itu dia Blackbone dengan Red berkeluar untuk Belon yang cuba untuk pergi ke arah scatter shot. Stars nampak macam serangan 2 bintang saja untuk beliau. Free spell untuk scatter shot sedikit lewat. Tapi Warden sekarang ni last hit saja. All berjaya dapatkan Royal Champion defensif. Dan sekarang ni Belon cuba dapatkan scatter shot. Dapat scatter shot tapi defensif bagi bawah masih lagi banyak sebenarnya. Oh, Stars. Cara beliau lepaskan Belon tidak begitu cantik saya nampak tadi.
Agak panik sebelah katakan cara beliau lepaskan belon. Tidak pasti kenapa Stas tidak begitu yakin dan tidak begitu kemas cara beliau lepaskan love balloon kali ini. Jadi Stas, dua bintang pertama untuk Queen Walkers. Minions sedang bergaduh dengan Battle Be The Heart di situ. Janganlah ludah, aku nak baiki. Tapi tidak, Minion tetap, I will destroy this building. Jadi itulah dia, 88% untuk Stars. Kita terus mulakan serangan seterusnya daripada Mechuo untuk Tompina Empire dengan Mass Hydra ataupun Zap Hydra dimainkan oleh beliau dengan 7 Lightning Spell. Di manakah Lightning Spell akhirnya lepaskan oleh beliau. Earthquake dan beliau cuba dapatkan Scatter Shot dan katil Queen. Bukan Queen, katil je nak ambil. Dia tak nak sentuh Queen guys, tapi dia sentuh katil saja. Untuk Mechuo dan satu balloon funnel di situ. Mulakan Queen bagi bawah sekarang ni. Adakah Naga ataupun Hydra akan dimulakan daripada arah bawah? Cahaya untuk tanking. Itu dia King. Cuba dimasukkan di kawasan Eagle sebenarnya dengan Sweet Hero beliau. Lepaskan Super Break yang pertama. Queen ke atas ataupun ke bawah sekarang ni. Rocket Loon dilepaskan untuk funnel supaya Queen pergi ke arah bawah. Hit Hunter untuk membantu dapatkan King. Lepaskan Obreaker yang kedua. Jadi Eagle kena musnahkan oleh beliau. Roy Champion awal dilepaskan. Jadi memang Naga kena mulakan daripada arah kanan bawah sebenarnya. Dia akan gunakan terus King ABT sekarang ni. Headhunter akan terus dibunuh oleh Queen defensif. Dan Roy Champion akan dapatkan Mountain Inferno. Jadi nice funneling daripada Mechuo. Ini adalah serangan Mass Hydra yang paling sabar saya pernah nampak daripada Mechuo untuk Tompina Empire. Terus mulakan Hydra daripada arah kanan bawah sekarang ni, daripada arah kanan. Dia ada Queen ability untuk digunakan, terapakan Wardens. Dia keluarkan Rocket Loon untuk Royal Champion. Telah pun digunakan ability, tidak mengapa. Dia dapat Multi Flow, tidak mengapa kerana beliau telah pun dapatkan value ataupun telah pun gunakan ability. Terus gunakan Wardens ability untuk selamatkan Battle Blim. Tidak ada Poison yang digunakan lagi setakat ini. Itu dia Poison dan Freeze untuk Single Inferno. Tornado Trap, tidak ada Tornado Trap di sini. Goblin digunakan oleh beliau. Rage untuk Hydra. Freeze Pen tidak ada untuk beliau punya Naga. Single Inferno akan memberi damage yang agak tinggi untuk beliau punya Naga. Tapi Rage Pen terakhir lepaskan untuk Dragon Rage dapatkan Single Inferno yang terakhir. 1:12 lagi, beliau akan dapatkan 3 bintang untuk Tompina Empire. Jadi ini adalah turnover dalam perlawanan Grand Final ini. Jadi Tompina Empire akan menjadi pendahulu sekarang dengan kelebihan 2% di depan Queen Walker. Oh, Mechuo. Nice attack daripada beliau. Sangat-sangat sabar menggunakan Hydra ini untuk meratakan base Stars daripada Queen Walkers. Oh, cantik sangat beliau. Selalu kita nampak Mass Hydra ni orang letak je, spam-spam letak je. Tapi tidak, beliau akan funnel, set up funnel cun-cun. Serangan daripada Klaus untuk Queen Walker dengan Blizzard Lava Loon kena main kali beliau. Klaus tidak berani untuk main-main lagi untuk kali ini kerana beliau tidak ada satu rata pun pada malam ini. Beliau memegang status sebagai top 1 player COC. Tetapi beliau, oh, ada Super Wizard dengan Overbreaker lepaskan beliau. Cantik di situ untuk mendapatkan value daripada Blizzard beliau. Dapat defend, dapat expo. Cantik kemas untuk Blizzard beliau. Double wall break digunakan oleh beliau di situ saya rasa. Mantap Blizzard daripada Klaus untuk keluarkan isi kakesa dan dapatkan value scatter shot. Cantik. Sekarang ni Baby Dragon cuba untuk umpan. Headhunter terus dilepaskan. Queen terdapatkan 2 headhunter di situ. Mantap sekali Baby Dragon sekarang ni untuk membantu Queen beliau. Dia tidak gunakan Baby Dragon untuk final tetapi gunakan untuk membantu Queen dapatkan isi Clan Castle. Agak rare di sini saya boleh katakan daripada Klaus. Tapi tak ada masalah untuk Klaus. Lepaskan King sekarang daripada arah kanan. Oh, cuba untuk masukkan King di kawasan Mountain Inferno. Itulah Ice Golem dilepaskan beliau dengan Super Breaker. Telah pun dilepaskan sekarang ini. Dia boleh lepaskan Sneaky Goblin untuk funnel Elixir Collector serasa di kawasan atas supaya memastikan Queen masuk ke dalam sebenarnya. Dengan Royal Champion dilepaskan sekali untuk dapatkan Queen defensif. Kita ada Royal Champion defensif di bahagian kiri.
Giant untuk Queen. Adakah dia akan cuba untuk Queen charge? Charge Queen masuk ke Town Hall? Saya tidak pasti. Kerana Eddie Fan masih lagi ada. Oh, dia akan invis. Video disebut supaya Royal Champion fokus ke arah Eddie Fan. Atau S-Sweeper sebenarnya. Mantap sekali. Satu lagi invis untuk digunakan. Pada Royal Champion tidak digunakan invis spell. Tapi digunakan ability. Jumpa Trainer Trap daripada Royal Champion. Jadi ini memberi peluang sebenarnya untuk Queen dapatkan Town Hall. Beliau mulakan lawan daripada bawah sekarang ni. Beliau ada satu invis spell. Klaus. Cara beliau bermasuk. Queen charge lalun. Sangat-sangat rare di sini. Invis spell untuk Queen mungkin dilepaskan. Itu dia. Invis spell untuk Queen. Beliau mati taskin sekarang ni. Mungkin 10 jari. Berapa jari yang digunakan sekarang ni. Headhunter untuk dapatkan King dan juga Royal Champion defensif. Queen ability dapatkan Town Hall. Cantik hero death. Ini main oleh beliau. Free spell di bahagian tengah sekarang ni. Double freeze digunakan. Satu di bahagian Malting Inferno. Gunakan headshot pertama di kuasa tengah tapi red bomb. Oh, hampir untuk membunuh banyak belum lah sebenarnya. Masih lagi survive. Dah itu dua swag spell untuk Klaus. Oh, red bomb untuk belum dia tapi tidak masalah untuk Klaus dapatkan 3 bintang. Masih cantik sekali. Blizzard lawan daripada Klaus. Kali ini Klaus membuktikan beliau memang top 1 player world champion. Keparan semakin meningkat untuk 3 player lagi tinggal sekarang ni. Queen charge Lavalun dipertaruhkan oleh React sekarang ini. Dimulakan Queen daripada arah kiri. Lepaskan healer sekarang untuk Queen. Minion digunakan di bucu kiri untuk funnel di situ. Bila tidak akan Queen charge kat Town Hall itu, the blim dilepaskan awal. Dah Giga Inferno tidak akan menyentuh beliau punya Queen ataupun healer. Keluarkan isi Clan Castle. Headhunter cuba untuk memburu beliau punya Queen sekarang ni. Sekarang ni free spell akan digunakan untuk Queen. Oh, respawn lepaskan untuk Queen. Invis sebenarnya bukan Queen. Oh, sayang sekali. Hampir-hampir untuk terguna Queen ABT. Sangat-sangat mendebarkan di sini. Cuba untuk tarik di situ. Walkley lepaskan beliau. Queen akan fokus ke arah Clan Castle Troop. Poison dilepaskan sekarang ni. Walkley dia dapatkan yang mudah saja untuk Troop. Untuk Archer. Pada Clan Castle. Sekarang ni Queen. Oh, healer diserang oleh Wizard Tower. Mungkin freeze perlu digunakan oleh beliau. Itu dia freeze untuk Wizard Tower. Oh, hampir-hampir kehilangan healer. Jadi tidak banyak lagi nyawa healer sekarang. Mungkin beberapa red bomb. Kalau beliau diumpan oleh Gaku, mungkin beliau kehilangan healer dengan sangat awal di sini. Tapi setakat ini beliau masih lagi mampu untuk dapatkan value yang diinginkan oleh beliau. Queen dapatkan Royal Champion yang mudah. Lepaskan Headhunter di sini. Tidak akan menggunakan apa-apa rage. Dan Lavalun dimulakan daripada arah kiri sekarang. Awal bermula Lavalun daripada arah kiri. Balloon akan cuba dapatkan single info dengan scatter shot. Tidak banyak balloon sebenarnya dibawakan oleh beliau. Kerana inilah Queen Charge Lavalun. Bukan Mass ataupun Sui Lavalun. Dan terus gunakan Wadah Ability. Untuk Headhunter dilepaskan beliau. Untuk dapatkan Queen defensif. Jadi cantik kemas. Beliau punya balloon setakat ini. Free spell, Martin Ifno. Headhunter dia serang oleh Eagle. What? Ho-ho, Eagle. Eagle rosak situ tapi tak apa. Ini yang diingatkan oleh beliau. Sebab beliau tidak perlukan tanki. Itu dia balloon dia lepaskan. Race spell yang terakhir untuk Royal Champion. Cuba dapatkan Eagle dan juga key defensive di sini. Lassie berjaya dapatkan Eagle. Dan sekarang Royal Champion perlu gunakan ability. Sebelum beliau dibunuh oleh King defensive. Beliau ada King ability. Di manakah King beliau? Agak jauh sebenarnya King. Tapi selesa King mampu terdapatkan back end defensive sekarang ni. Queen ada ability dapatkan King defensive. 30 saat lagi untuk react. Masa tidak banyak untuk react. King ability perlu digunakan saya rasa. Oh, skeleton spell ataupun skeleton track yang mengganggu beliau punya King sekarang ni. 28 saat lagi race untuk Queen. Untuk dapatkan defensive yang tinggi. Jadi react boleh dapatkan 3 bintang. Yang mantap untuk Tompin Empire sebagai pendahulu dalam perlawanan terakhir malam ini. 16 saat lagi tinggal. King berjoget di situ. 14 saat lagi tinggal. Queen dapatkan Tesla. Dapatkan Beater Heart. Dapatkan lagi Collector dan juga Laboratory di hujung-hujung base ini. Dan itu dah 3 bintang untuk react. Oh, Skeleton Track itu hampir-hampir untuk mengganggu beliau punya Queen. Hampir untuk time fail. Wow. Utah 14 dan juga Michael DP. Dan sekarang ni Queen Charge regenerate dengan satu Hawk yang dipower oleh Utah 14. Lihatlah bagaimana pro player custom troop troop combo yang selalu digunakan oleh mana-mana player. Keluar ke Headhunter sekarang ni daripada Clan Castle. Sangat mantap. Freeze pad diperlukan oleh beliau untuk freeze Headhunter dan keluarkan Hawk untuk keluarkan lagi isi Clan Castle. Jadi mantap sekali. Beliau akan fokus Clan Castle dahulu sebelum
Queen akan dapatkan Town Hall kerana kalau Headhunter ataupun Lava Hound ini keluar apabila Queen telah mengaktifkan Town Hall, ini sangat berbahaya untuk Queen Charge beliau. Poison yang mudah untuk dapatkan Lava Pup sekarang ini. Rage untuk Queen. Jumpa Black Bomb dengan Balloon yang dilepaskan oleh beliau. Lepaskan lagi satu Balloon dan Yeti bagian kanan untuk Funnel. Queen akan berdepan dengan banyak damage sebenarnya sekarang ini. Dengan Giga Poison, Warden Statue, Double Expo Ground dan beliau akan mulakan Dragon Rider daripada arah kanan atas sekarang ini. Terus mulakan Mass Dragon Rider Queen dengan Rage. Mungkin ini Invis untuk Queen ataupun tidak. Tidak ada Invis Spell ataupun Freeze untuk selamatkan Queen. Tapi Queen sekarang berpusing dengan Trino Threat. Tapi itulah dia Invis Spell dilepaskan untuk Queen. Mantap sekali. Headhunter dilepaskan sekarang ni. Dan Warden BT akan dilepaskan oleh beliau sebentar lagi. Untuk Dragon Rider dan juga Headhunter. Oh, terlepas beberapa Echo Dragon Rider. Tapi sekarang akan fokus ke arah King Defensive. Dan on the way untuk dapatkan Royal Champion Defensive. Headhunter berjaya dapatkan King Defensive. Dan sekarang cuba untuk menurut Royal Champion. Dapat Royal Champion Respect yang digunakan pada Dragon Rider. Berjaya dapatkan Scatter Shot. Dan sekarang Royal Champion MB telah pun digunakan oleh beliau. Bila ada King MB tidak digunakan di kawasan orang, terdapatkan Tesla Farm dengan Scatter Trap yang keluar. Queen Defensive sangat mengganggu sekarang ni. Freeze untuk Queen Defensive. Beliau ada Queen Ability lagi untuk digunakan. Cuba terapakan Queen Defensive. Dan Race pada lepaskan untuk Dragon Rider. Invis Spell terselamatkan beliau punya Warden dan juga Dragon Rider. Queen akan lawan dengan Queen Defensive sekarang ni. Hanya perlukan guna Queen Ability terapakan Queen. Itu dia. Mantap sekali. Yuta 14 berjaya dapatkan 3 bintang untuk Queen Walker. Jadi sekarang ini hanya bergantung kepada defense saja untuk Queen Walker. Kalau tak, mereka terus kalah dan menjadi naib juara dalam Quiz So Cup. Kalau mereka menang, mereka ada peluang lagi untuk berlawan lagi satu perlawanan dalam Grand Final ini. Dan sekarang ini, Michael DP untuk topin apa dengan Queen Judge Hybrid daripada beliau. Gunakan Queen daripada arah kanan. Oh, Tesla Farm di kawasan Mota mungkin akan mengganggu beliau punya Queen di sini. Beliau terkejut saya rasa dengan Tesla Farm di situ. Terpaksa lepaskan beberapa Balloon. Cuba terapatkan Tesla supaya Queen kekal ke bahagian kiri. Queen ke kiri atau ke kanan di sini agak berbahaya untuk Queen. Queen masih lagi kiri, jadi beliau tidak perlu risau sebenarnya. Terus lepaskan healer Black Bomb. Mantap di situ jumpai oleh beliau. Warbreaker untuk Queen masuk kawasan Town Hall sekarang ini. Cuba terapatkan Cetawa. Respell untuk Queen. Town Hall akan dimusnahkan oleh Queen sekarang ini. Apakah Clan Castle digunakan oleh Klaus sebagai defense? Baron lepaskan oleh beliau. Oh, Tornado Trap akan masukkan Queen ke dalam Giga Poison di sini. Dengan Air Sweeper, itu dia. Acah. Lava Hound dan Headhunter akan berbahaya untuk Queen sekarang. Mungkin Invis akan digunakan oleh beliau ataupun tidak. Tidak digunakan Invis, hanya Poison. Beliau yakin dengan Queen beliau mampu survive. Oh, agak berbahaya sekarang nyawa merah untuk Queen. Free Spell lepaskan untuk Expo Ground dan Air Sweeper. Queen masih lagi sebaik. Lepaskan tu Archer di belakang Queen. Sekarang terapakan Lava Pup. Queen Race pada lepaskan. Mungkin freeze lagi sekali pada Expo dengan Expo. Queen hampir digunakan ability di sini. Tidak lepaskan apa-apa respect. Jadi Queen ability akan digunakan sebentar lagi. Itu Queen ability. Dan belum mulakan Hybrid daripada arah kiri sekarang ni. Early Hybrid. Dan Sis Barrett sedikit lewat dilepaskan dari bagian atas sebenarnya. Dan Wonder ability lepaskan oleh beliau. Oh, Warbreaker untuk Queen cuba masuk ke kawasan dalam. Nampaknya Queen tidak akan masuk di kawasan dalam. Tesla Farm untuk Queen. Ada satu lagi Rage tidak ada sebenarnya. Dua hit spell tinggal untuk Michael DP. Mampukah Michael DP dapatkan rata untuk Top Pin Empire sekarang ini? King ability digunakan bagi atas. Berjaya dapatkan King Defensive dan Multi Inferno. Cantik di situ. Queen akan terus dibunuh oleh Scattershot dan Healer. Cuba untuk switch ke arah Hawk Miner sekarang ni. Oh, adakah Scattershot akan habiskan healer dan Red Bull dikeluarkan? Oh, lihatlah. Tapi banyaknya Red Bull Miner sangkut bagian tengah Royal Champion. Tidak ada ability dan saya rasa ini serangan 2 bintang saja untuk Michael DP. Free Spell untuk Royal Champion. Atau sebenarnya Queen dan juga Scattershot. Dan inilah ada defense yang sangat-sangat diperlukan oleh Queen Walker untuk terus berentak dalam Grand Final ini. Jadi tahniah untuk Queen Walker. Akan ada satu lagi peluang untuk cuba menang. Dan juga Tompin Empire juga ada satu lagi peluang untuk cuba menang juga. Pada perlawanan terakhir selepas ini akan berlangsung lebih kurang 15 minit lagi mungkin untuk mereka
Saya tak war dulu selepas ini. Jadi tahniah untuk Quay Walker dengan 14-13. Ho. Jadi satu sama sekarang ini. Ho ho ho, my call DP tidak cukup OP untuk Tom Pinai Empire. Jadi Quay Walker dapat satu menang.